Kerajaan Pahang memperuntukkan sebanyak 7.5 juta bagi persediaan menghadapi bencana banjir di negeri ini yang dijangka berlaku akhir tahun ini. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosdiwan Ismail berkata, ia termasuk 2.5 juta kos bekalan barangan keperluan makanan seberat 199 tan dihantar secara berperingkat ke 140 pangkalan hadapan seluruh negeri bermula dengan Pulau Tioman pada 30 Oktober lalu. Kita sentiasa bersedia sebab banjir ini kita boleh katakan satu perkara yang tidak dapat dielakkan dan ianya boleh dikatakan setiap tahun berlaku. Sama ada banjir besar ataupun kecil ataupun banjir kilat. Jadi sebab itulah hari ini sebagai contohnya baru 3/11 banjir kalau mengikut ramalan mungkin akhir bulan 12 ataupun bulan 1 itu ramalanlah. Tapi kita telah pun menghantar barangan. Maknanya kita dah keluar kos 2.5 juta. Dan keseluruhan duit kita telah peruntukkan sebanyak 7.5 juta. Sekiranya keadaan benar-benar berlaku. Beliau berkata demikian selepas merasmikan flag off pelancaran misi penghantaran bekalan keperluan bencana Monsun Timur Laut 2021-2022 di pekarangan Majlis Daerah Jerantut hari ini. Turut hadir Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishak, Pengerusi Jawatankuasa Perpaduan, Kebajikan Masyarakat, Pembangunan Wanita dan Keluarga Negeri Pahang, Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Shahaniza Shamsuddin, Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Pahang, Encik Zukairi Zainul Abidin, Pegawai Daerah Jerantut, Puan Khairun Nisa Aris, serta Barisan Esko Kerajaan Negeri Pahang. Dalam pada itu, Datuk Seri Haji Warosdi berkata, keupayaan Negeri Pahang dalam menangani situasi banjir di tahap yang baik melalui kemahiran dan pengalaman yang dimiliki. Kita mempunyai pengarah JKM pun yang sangat berpengalaman, pernah melalui beberapa kali keadaan banjir ini. Jadi ini bukan satu perkara yang baru kepada kerajaan negeri. Ya. Saya ucapkan terima kasih kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat yang memang sentiasa siap siaga untuk menghantar bantuan ke pangkalan hadapan untuk kita menghadapi musim banjir. Dan ini saya juga ucapkan terima kasih kepada Pengerusi Jawatankuasa Bencana Negeri yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishak dan juga Esko yang bertanggungjawab. Menurutnya lagi, barangan keperluan yang diberikan meliputi 9 item yang berkualiti, selamat dan bersih serta disimpan di pangkalan hadapan yang telah disanitasi dan telah melalui proses pest control. Saya meninjau tadi melihat barang-barang keperluan walaupun sebelum ini telah diberitahu kepada saya. Ianya meliputi beras, sardin, minyak, kemudian ayam dalam tin, biskut dan saya rasa memang memadai dan mencukupi. Lah, ya. Kita berdoa supaya tidak berlaku banjir di negeri kita. Tapi saya ucapkan terima kasih juga kepada Kerajaan Persekutuan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob dan Menteri Malaysia kerana telah menaikkan bantuan kepada mereka yang terkesan banjir daripada RM500 kepada RM1,000. Dan begitu juga semua mereka yang terlibat pada banjir yang lepas telah pun mendapat bantuan sebanyak RM500.